Chị ta đi ở với chị em. Tại nó băng ngốc. Hả? Tại nó băng ngốc. Hả? Ông còn thấy được cái có cái tắc quý không? Hả? Dạ ông à. Anh ấy ở bên đó tao. Anh lát của. Có cái bài nào vớ vớ. À, cái tắc cô đó. Cái tắc quý tắc cô. Ôi kì. Ờ. Ê, chờ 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 chờ. À, cô mơ bơ, bị sẹt. Hả, sếp bơ, sếp bảo mâm đi. Tớ, à bơ, cảm ơn nè. Đi cà ghim nì, anh nè, ồ. Nanti kejap. Atau ya aku nak gunakan lagu sendiri. Mam. Anas. Tu siapa lah? Alamak. Dah kita aku. Ini kita aku. Kita main game lain? Ah, jom. Nak game apa? Jom yang aku je lah. Baik kita main game apa? Tunggu tu, kalau... Main game apa? Ha? Main game apa? Nak main game apa pun dah tahu lah. Bibik tadi tu lompat ha. Game bibik tadi. Main game apa? Adik difficulty fling ni lah game apa? Mana? Difficulty fling ni. Tak tahu. Tak try main. Aku dah try dah. Tapi akhirnya. Jom kita main Project Bruce. Ha, tiba. Alah, tak lagi dia ada seorang je jadi. Dah lah ada sebenarnya bibik-bibik ni. Seorang. One of ten. Oh, game. Oh, macam ni. Kenapa? Tak. Dia ni macam mana? Ha? Dia ni macam mana? Dia ni macam mana? Ha. Ha. Ke rumah apa? Tak tahu. Sekejap aku nak cari OB DP Coolie Chart. DP Coolie. Oi. Kau tak tak main dia main OB? Baik. Benar? Pandai. Rumah apa? Sekejap. Aduh, dah lag pula. Apa? Kenapa kau? Ada yang orang lag pula.
live. Dad, ada kau ada live ke? Ada kan? Tak ada live. Kau ada live tak? Kau ada patutlah join error. Is it you attempt is join as left experience? Maksudnya? Oh, patutlah kau main game lain. Tahu. Join. Ya. Easy. This one there is tough. Really. Oh, no. Shush. Easy. How is this? I think. Whoa, what? Why ultimate chicken die? Hey, apa hal lo? Ini dah gila. Wah. Get off the stage. Alamak, ini susah lagi. Dekat stage 20. Astaga. Kita main game Beyblade lah. Jom main game Beyblade. Yang mana satu? Tapi pakai ikon kau. Apa? Tapi pakai ikon aku tau. Project Burst ke yang mana satu? Project Burst tak payah. Project Burst macam bosan. Kenapa? Dia itu je kot. Ha? Project Burst bosan. Bosan? Mm-mm. Ya, join. Private aku. Haa. Love you. I just want to make you. Private fight sick kau. Haa.